ติมาหัวจะตั้งมากินนะอาจจะบันอาบะบะตาตาชาชาจะจะฮาฮาฮูฮฮาฮฮูดันดันโรโรจะจะชินชินชินชินชัดชัดดะดูตอโตโซโยสมานะจะไอน์ไอน์อุคินฮินฟาฟากอฟกอฟนั่นที่เราดาอลิฟอลิฟจะปัดลาอลิฟอังกุลาUdah itu panjang adik enggak tahu. Alif. Alif. Ba. Ba. Ta. Seperti inilah. Sakit. Okay. Alif. Ba. Ta. Ta. Sa.Sampai saja dulu ya. Ya. Alif. Duduk di sini aja. Ayo, itu ngajinya enggak bagus lah kalau kayak gitu. Bismillah. Alif. Ba. Adin. Mau ngaji enggak? Udah doa lah sendiri. Ini dulu.Nanti itu nanti di sini. Apa nih mak? Apa nih mak? Ta. Ta. Alif. Alif ba. Alif. Alif ba. Cepatlah kau. Tengok dulu nih. Alif. Alif ba. Kau tuh nggak cepat. Udahlah kak.Assalamualaikum.